Tetapi yang lebih membimbangkan waka nati Tambahan pula dalam masa yang sama isteri aku ni mandul. Ha, nah, cuba tuan-tuan bayangkan kita dah umur 95, 97 tulang dah lemah tenaga dah habis rambut dah uban isteri pula mandul agak-agak harapan untuk dapat anak tu secara realistik atas kertas senang ke susah susah tapi dia tetap berdoa kepada Allah walam akun bidua ika rabbi syaqiyya aku tak pernah putus asa aku tak pernah hampa untuk terus berdoa kepada Allah agar permintaan dan permohonan ini dimakbulkan antara yang dia boleh dapat lihat ialah Tuan-tuan tentu ingat surah yang ketiga dalam Quran. Surah apa? Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran. Ali Imran, kisah ahli keluarga Imran. Siapa dia Imran? Imran ialah salah seorang imam besar Bani Israel yang hidup sezaman dengan Nabi Zakaria. Dan isteri Imran itulah yang bernama Hannah. Hannah itulah yang bernazar anak yang di dalam kandungan dia ni harapan dia adalah seorang anak berjantinakan lelaki dia nak kalau anak ni lahir anak ni dia akan serahkan kepada rumah Allah bait Allah berkhidmat kepada rumah Allah dan jalan agama tapi sayangnya nazar dia tersasar Allah tak takdirkan anak yang dia nazarkan tu lelaki tapi yang lahir anak perempuan. Siapa anak perempuan itulah Maryam. Itulah Maryam. Jadi Hannah ni bawa Maryam pi jumpa dengan imam-imam besar Bani Israel pada waktu tu. Antaranya ialah Nabi Allah Zakaria. Jadi apa hubungan mereka sebenarnya? Isteri Nabi Zakaria adalah Isa binti Faquza dan yang bawa anak tu ialah Maryam Ah Hannah binti Faquza adik beradik. Jadi isteri Nabi Zakaria tu kakak dan Hannah mak Maryam tu adalah adik. Jadi hak betulnya Maryam tu betul-betul anak saudara isteri Nabi Allah Zakaria. Jadi Nabi Zakaria bila kahwin dengan Isa tu dia jadi pak saudara sabit lah bagi Maryam. Jadi bergaduh pula isu siapa yang paling berhak untuk jaga Maryam. Jadi masing-masing lempak kolam masing-masing dalam sungai pula. Kolam siapa yang tetap, kolam siapa yang statik dan stabil, tak dihanyutkan oleh air, dialah yang paling berhak pelihara Maryam. Jadi kolam siapa yang bersifat demikian? Kolam Nabi Zakaria. Jadi Nabi Zakaria berhak memelihara Maryam. Dan dia sediakan tempat yang khusus. Mihrab yang khusus untuk Maryam beribadah. Tetapi dalam ziarah beliau, sekali-sekala dia masuk bilik Maryam, ada sesuatu yang mengejutkan. Kerana dalam bilik Maryam ada apa? Ada buah-buahan. Siapa yang bagi buah-buahan tu kat Maryam? Tak ada orang masuk, tak ada orang keluar. Dan buah-buahan tu yang lagi aneh dan pelik adalah buah-buahan yang di luar musim. Contoh kalau masa tu bukan musim anggur, tiba-tiba ada buah anggur. Bukan musim delima, tiba-tiba ada buah delima. Bila tanya Maryam dapat daripada makanan ni daripada mana? Ni anugerah dan rahmat daripada Allah. Jadi Nabi Zakaria faham kedudukan maqam level Maryam seorang wanita yang yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab itulah dia gunakan kesempatan yang sama untuk terus berdoa kepada Allah walaupun nampak tak masuk akal, walaupun nampak Allah tua dah aku, bini pula mandul, tapi berdoa, berdoa berdoa Akhirnya ada riwayat yang menyebutkan tiga bulan selepas itu isterinya mengandung. Ah, kalau kita terkejut ke tak? Terkejut ke tak? Kita pula hak jenis umur bayar-bayar -baya tadi. 95-97. Taman ni semua pun kenal dah bini kita tu jenis mandul. Tiba-tiba pagi tu boncing isteri naik motor pegang buku pink hak kecil tu. Tahu buku pink? buku orang mengandung tu lah awak ni pula Ayy. ingat aku ok oh, sangat ke? 90 lebih boleh lagi ha. jadi, terkejutlah kita, ni jadi terkejut lah kita yang betul ni ah, betul lah baik, lahirlah Nabi Allah Yahya alaihi salam dan diberi nama Yahya dan ada jugalah dalam tafsir menyebutkan kenapa diberi nama Yahya apa maksud Yahya? yuhyi apa yuhyi menghidupkan menghidupkan apa menghidupkan rahim isterinya yang dah mati maksudnya kita kata orang mandor tu sifat rahim tu mati tapi dihidupkan kembali dengan dilahirkan Yahya alaihi ha. salam ada menyebutkan demikian wallahu alam lah tapi itu satu benda yang special istimewa dan satu lagi lagi mengejutkan